Depan 29, belakang 25. Ah. Tangkap exhaust. Oh, ada banyak ori punya lepas, nanti ada yang mungkin bising punya ada juga. Sudah ada yang kena tangkap ga? Atau lah mungkin apa sebab saya tanya dia orang. Tapi banyak pakai ori banyak. Kenapa? Dorang cakap bunyi eksos. Hah? Dorang cakap bunyi eksos. Eksos? Haa. Tapi turun tak ada bunyi kan? Turun pergi sana tak ada. Tak ada kan? Tak ada. Habis tu nak U-turn? Kita tak expert lah. Ada yang lain dah lepas lah. Dah lepas kot. Dia tahan. Oh? Yang lain dah lepas dah tu. Mana dia lepas? Eh, mana lepas lagi? Tu macam ramai-ramai tengok dong sepul kena tangkap. Kena tahan. Saya pun set mirror pun tak ada. Ada tapi ini je. Aku signal tak ada ni. Aku lengkap. Ah, tu tak tanya ni. Tak yakin. Taklah bukan lah. Kesian lah Bang Karim tak nak pergi biar. Pergi je tak apa. Tak apalah. Kau nak U-turn, U-turn lah. U-turn lah. Tu. Itulah. Okey, kita U-turn sampai Petronas tu nanti kita bagi tahu dong kita U-turn. Kita lepak mana? Ada tempat parking yang kita cari parking tu lah. Tak, bukan balik pergi Petronas tu lah. Lepak sini kang, di bawah tu dah buat roadblock dah. Bawah mana? Di bawah lah, mantau di bawah tiba-tiba buat roadblock. Ya apa? Ah, baik kita lepak terus Petronas. Lepak kau? Lepak kau? Dorang cakap exhaust tu motor semua kena tahan. Kena tahan? Haa. Dorang cakap exhaust, dorang cakap lah, tak tahu lah. Exhaust? Dorang cakap.
Pergi lalu dulu bang. Pergi lalu. Kalau abang lepas, elok kami. U-turn lah. U-turn. Orang pergi terus tadi. Nak U-turn tak? Nak U-turn? Ha, jom lah. Pergi Petronas lah, jumpa balik Petronas. Sekarang lambat di bawah tu, dong buat roadblock lagi. No. Tak tahu lah. Tengok GTR pun U-turn. U-turn. Dia kata kalau sini sedap tak tahu. Ha? Apa? Sampai jalan batang kayu boleh kan? Tak pasti, tapi dengar cerita dia cek semua. Doktor kan exhaust tak tahu lah. Tapi bukan PKP nya robot lah. Tak pasti bang. Yeah. Kami pun U-turn, tak sampai kita U-turn. Dengar orang cakap kena atas boleh pergi kan? Tu lah, ada yang lepas, tapi banyak kena tahan lah. Malah cerita dengan orang. U-turn lah jawabnya. Sebenarnya kami bukannya U-turn daripada roadblock, tapi kami memang nak pergi sini pun air terjun. Kita bukan U-turn roadblock bang, kita memang nak pergi sini. Ah, memang kita nak pergi sini. Ah, memang kita nak pergi sini. Taman Negeri Selangor, Jabatan Perhutanan. Ah, kita memang niat saja nak U-turn pergi sini kan, terlepas simpang. Ah, telajak tadi. Kanan tau, dia tahan tu. Berhenti roblox tu. Haa, balik dengan Adam. Kami tengah mandi ni. Tak kena, kena komplit lah. Komplit apa? Mana ada komplit? Cina tak ada. Ha? Ada. Ada. Ada lesen, aku punya tadi okey je. Cuma dia kata nombor kecil. Haa, apa tu? Aku punya lepas tu lepas lah. Oh, boleh, kalau lepas, tak apa. Tak apa, apa pergi lah. Kita buat ada U-turn lah ni. Kita buat dekat tepi sungai. Dekat tepi sungai ni. Dekat mana ni, Dam? Yang air terjun kan? Dekat mana ni? Air terjun tu. Dekat orang main Batu Kurau tu kan? Haa. Ya ke? Haa. Oh, kat orang Batu Kurau. Haa. Okey, Batu Kurau. Hei, tak payahlah. Apa pergi terus? Tak pergi. Dia tak pergi. Takut. Siapa? Oh main nak U-turn ni. Adam komplit pun tak nak pergi. Aku kawan Abang Karim. Tak apalah bang. Exhaust Adam cakap exhaust. Kan aku Cina tu yang cakap lah. Dia tak tanya apa. Mungkin dia main sen je dah. Tengok cermin, dia jalan. Tengok sen ke cermin eh? Ya Allah, aku tak bohong. Saya pun sebelah aku je tadi. Dia cakap macam tu je. Tak. Dia tengok, aku pun cermin tak ada tuan-tuan. Dia lepas. Tak apa, nah, aku pergi lah. Saya dengan Adam merajuk ni. Bola, main dengan Abang Karim. Tanah. Kita dah ada U-turn jauh ni. Boleh lepas. Kau pergi dah terus. Bukan tanah lah. Itu akal. Ah, tanah. Dah pakai sama sini dah bang. Tu nak pergi. Tak, tak. Tanah ni dah dekat sampai sini dah bang. Okey. Abang bayi nak U-turn. Aduh. Kali ni saya pull pula telefon. Belakang mana ada? Belakang tu. Sebab aku Cina tak ada. Tak pasal-pasal kena saman eh. Dah jadi duit raya dah. Batu Cina tu cakap
Aku dengar, aku ni proses memujuk Abang Bai tadi call. Kental betul lah tiap Abang Karim. Lepas tu saya pun lagi call. Aku dah sampai sini lah. Dia suruh Karim lalu roadblock. Assalamualaikum, kita orang dah sampai di mana ni? Batang Kali kalau tak silap. Taman Negeri Selangor, inilah dia. Geng-geng U-turn roadblock. Actually kami bukannya nak U-turn roadblock, tapi kebetulan memang nak U-turn di depan tu. So memang nak mandi air terjun sini. So tadi Saipul dengan Abang Bai memujuk Karim untuk lalu roadblock, tapi dia hati keras. Hati dia memang keras, Roy. So kita lepak bersama Abang GTR ni, ada Katana dan Swan K. Lotus. Itu dia di sana Abang Karim. Entah tengah bercakap apa tu. Kita dengar bunyi Lotus gila tu. Kereta apakah ini? Push. Porsche. Wow. Memang kuat ya. Ada lagi. Dari jauh kita zoom in. Abang Katana Ninja. So motor side mirror ada. Lesen ada. Apa lagi? Nombor plate ada. Protect insurance pun dah on. Tapi mungkin kadang-kadang firasat hati itu lebih penting. So kita tunggu. Dah Bang Bai dengan Saipul akan datang. Tu dia Katana menunggu di gerbang. Tengok perangai orang tua. Saipul dengan Abang Bai. Proses memujuk Abang Karim untuk ride. Tengok muka kat tanah. Kau ni askar pun lah. Gerakan betul lah gue. Anak askar 300 tu bahagia. 300 tu aku bahagia. Motor pun dah komplit. Motor komplit tapi. Nombor besar. Aku lagi. Tapi jiwa tak kental eh. Mana nombor tu? Ini daripada genting boleh nampak nombor ni. Dari genting. Okay, jom. Kita tak laju lah. Pul, kalau nak pergi ni, nak pergi mana ni? Uluyam? Banyak naik atas. Uluyam lah? Naik genting lah. Bukan genting lah, checkpoint. Uluyam bang, ikut yang genting lah. Sampai checkpoint lah. Setelah habis memujuk Abang Karim, Saipul dan Abang Bai. Ingat
kenangan sini dulu first ride dengan Metos. Makan situ cik Bunan yang belanja.